Ini dia adik Masya kita yang lama tak jumpa. Adik apa khabar? Perkenalkan sikit channel adik. Hai semua, apa khabar? Semua sihat? Okay, jangan lupa subscribe adik Masya channel, okay? Okay. Okey tuan-tuan, kita main lagu-lagu relax santai malam ni, boleh tuan-tuan? Okey, insyaAllah kita tak pernah jerit tinggi-tinggi tuan-tuan. Kita main lagu-lagu yang slow je, boleh eh? Alright, here we go. Adik Masya sekali lagi untuk anda semua. Adik, dah masuk rancangan apa? Dan apa perkembangan terbaru bagi tahu kepada semua? Okey, Asya pernah masuk adalah kecil dan juga cerah popstar. Dan perkembangan baru juga Asya fokus untuk study dulu. Oh,